Test one. Hello. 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 No, yeah. Hello. Hello. Yoo-hoo, Ira, Mr. Benjamin, hello, hello. Deathmatch. Watch your six. Am I leaking? Watch your six. Hello, hello, hello. Go, go, go. What are we? Oh, kucing kau. Ayo. Nipu. Oh, pucung dong kau. Hostiles jamming our radar. Oh my god. Bunuh macam tu, what the f- Hey! How come? Wajok lah. Be advised, hostile predator missile inbound. Oh shit! Dah melatuk. Predator missile inbound. Jadi seladu. Dah.
on mission profile. Stand down. No. Wait, what happened? Heads up, enemy UAV spotted. Reloading. Go. They'll catch you.
down. Oh, mak kau. Dia dari belakang. We lost the lead. Steady lah dia. Apaan? Ini tak saya cari awak. It's too close. Fight harder. Mak kau. Terkejut dah. God, dua orang dah bunuh ai. Mengajuk. Ai marah ni, ai marah. Pingo down. Ai dah kata jangan buat ai marah. Kau ni, kau lari ke mana? Sniper eliminated. I can't. Enemy down! Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Target down! Oh, what is this? He almost died! He almost died! Ah.
Kesiannya aku. Tapi dia pilih siapa? Kill berapa eh? Mission failed. We'll get him next time. Ooh, I killed 13.